Ya, demikian tadi Auda kita bawakan satu package program ya mengenai dengan sambutan Aidilfitri, variasi resepi di Aidilfitri bersama dengan penerbitnya ya. Jadi bagi episod pertama, jadi yang kedua nanti akan kita ikuti untuk selepas disiarkan berita 9 pagi nanti ya. Ya, Pak Isa. Ya. Jadi seterusnya kita akan mengikuti bersama segmen Bisaitah tu di mana kita berbicara mengenai dengan jangan gunakan 7 frasa ini terhadap anak-anak. Jadi untuk kita ni ya berbicara mengenai dengan perkara ini, sebetulnya kita dapat menjemput ni undang-undang kita. Jadi kita terus sahaja memperkenalkan bersama dengan kita pagi ini iaitu Tuan Rusli bin Bujang, iaitu konselor profesional ya. Assalamualaikum Tuan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, apa khabar? Alhamdulillah. Alhamdulillah ya, rasanya tidak terlambat ni untuk mengucapkan selamat hari raya. Ya, maaf zahir dan batin kepada Tuhan ya. Sama-sama. Alhamdulillah. Jam 7 Alhamdulillah ya. Selamat Hari Raya Aidilfitri Mazhar Batin, dan kesempatan di Aidilfitri ini pun kita ni masih lagi berkongsi informasi mengenai dengan mungkin ini berdasarkan daripada pengalaman sepanjang raya ni mungkin Tuan ya. Jadi kami pun sebenarnya kurang memahami apa yang dimaksudkan dengan 7 frasa tersebut ya. Jadi tajuk inilah yang akan kita ni orang tadi highlightkan ataupun akan diberikan pencerahan mengenai dengan jangan gunakan 7 frasa ini terhadap anak-anak ya. Jadi alhamdulillah sekali lagi Auda, pada pagi ini kita bertemu dengan tetamu kita sekali lagi kita perkenalkan ya. Mungkin bis kita yang baru menyaksikan sampai pagi, tetamu kita iaitu Tuan Rusli bin Bujang merupakan kaunselor profesional kita. Jadi bisa tu ataupun Tuan kita ni mulakan dengan mukaddimah ya, tajuk ini mengapa kita ni perlu berhati-hati dengan pemilihan kata-kata dalam perbualan kita ni sehari-hari ini Tuan, terutama bersama dengan anak-anak. Silakan. Okey, terima kasih. Intan. Memang betul lah sebenarnya tajukan ni walaupun tidak ada bunyinya hari raya di sana, 7 frasa yang perlu kita ni elakkan atau jangan digunakan lah bila kita ni berbual, bercakap-cakap sama anak-anak lah ataupun siapa jua pun sebenarnya lah. Tapi sebenarnya ini adalah impact daripada kesan dari pergaulan, orang anak datang berkunjung, mendengar perbualan orang. Jadi macam saya terkesan ada beberapa istilah-istilah tertentu tu macam sebaiknya kata ni elakkan ataupun kalau dapat jangan digunakan, gantikan dengan cara-cara berbahasa yang lain lah. Jadi ini sebenarnya itu kesan lah ni sepanjang tadi berkunjung-kunjung itu mendengar. Oh, punya perkara memang banyak terjadilah dikatakan. Jadi anda disengajakan, bahkan kali kesannya tu mungkin ada banyak yang menyedari kesan negatif daripada perkataan-perkataan ini. Tapi dia mengapa kita ini perlu berhati-hati dengan bahasa ini? Sebab bahasanya ia akan boleh mempengaruhi kurang-kurangnya 3 bab. Melalui bahasanya akan melalui persepsi kita ini, mempengaruhi emosi dan juga mempengaruhi tingkah laku. Bahasa macam ni salah. Ya macam rasa negatif lah, aku siapa jual, aku ni apa jual kan. So ia boleh kena berfikiran negatif, tu kan pengaruh tingkah lakunya tu. Ni pikiran kata ni dan yang kata ni ungkapkan ni menjadi terpulang menjadi. Sama juga kalau kata ni fizikal kata ni ada kajian menarik boleh kena saya bergerak. Boleh. Dipanggilnya super power. Cuma dia bercakap pinggang lah. So sambil macam berdiri lah cakap pinggang macam ni. Kalau kita ni buat ni dalam masa 2 minit ia boleh satu ia boleh mengurangkan cortisol level ataupun level stres kita ni lah sebanyak 40%. Lepas tu kita ni mempunyai boleh meningkatkan lagi rasa keyakinan diri kita ni sebanyak 20%. Dan lepas tu yang cantiknya tu orang yang bila kita buat macam dalam 2 minit tu kita ni sudah bersedia untuk mengambil risiko. So sampai macam tu baru bercakap pinggang tu artinya ia mempengaruhi so tiga-tiga ni pemikiran, tingkah laku, perasaan tu saling mempengaruhi. Ambil contoh lain cuba macam macam bersedih dalam hati, sedih tapi mukanya happy. Tapi sedih. Perfect. Jauh di lubuk hati sedih. Tapi sini muka happy. Boleh ke tak? Sekali dah reverse. Sini marah, tapi dalam hati happy. Dia pengawal. Itu kan ada apa orang tiada keseimbangan. Ada keseimbangan. Jadi itu artinya dua sekali yang pikiran kita itu mungkin belum terlahir masih dalam bentuk pemikiran, masih abstrak. Sama je dalam bentuk perasaan. Tapi bila terhasil melalui tingkah laku, ia saling mempengaruhi tingkah laku. Ini hari pagi ini dan ini kami bercakap tentang
perkataan kita ni, perbualan kita ni, cara kita bercakap itu sebenarnya memberikan kesan ya, impak yang sangat besar lah kepada yang dan ini patah lagi kanak-kanak. Okay, so itulah, dan ini sebenarnya banyak ini cuma bagian ni sesuai dengan masa yang ada ni saya kongsikan 7 lah yang malar saya dengar itulah. Tapi tentu secara ringkasnya kenapa kita ni perlu hati-hati itu, pertama ia boleh mempengaruhi persepsi kita ni, percakapan kita ni, boleh mempengaruhi emosi kita ni, dan boleh mempengaruhi tingkah laku kanak-kanak itu. Sehingga bila kita ni menggunakan dengan cara yang baik, insya-Allah ia boleh menjadi itulah memberikan kesan yang baik juga. Saya dulu kan saya sebut terus yang pertama dan yang kedua lah. Dan tapi sebelum itu maaf je lah, saya mungkin Taninda dulu lah. Ini saya pendengaran saya saja, kemudian dan saya lihat daripada perspektif psikologi apa yang kurang di segi ini. Macam ini pun contoh yang baik Jun ya. Tajuk segmen bagiannya segmen Bisai Tahtunya, macamnya Bisai Tahtunya. So itu ia digunakan dalam secara positif. Tapi kalau ada orang digunakannya secara negatif pula. Kata-kata gitu, saya sedar faham Bisainya kan. So itu untuk sindiran, ada negatif. Ada kan sindiran ni orang biasa menggunakan orang tua tadi biasanya apa bisa itu mesti dicatat ada kan. Kan? Jadi tapi secara umum sebenarnya ia satu hal yang ia satu suggestion bang kata ni dah memaksakan kehendak kata ni, keinginan kata ni. Bala pasal ni ke mana kata ni bisa minum-minum kali dia jatuh kan dia dah bisa tak tuan yang memutuskan misalnya lah. Jadi dia ada unsur paksaan dan kan. Jadi itu cara berbahasa kata ni, dan kata ni orang Melayu sangat banyak. Cuma itu ni kadang-kadang ada yang tanpa kena sedari kata ni sudah warisi oleh kerana anda kurang pengetahuan, kurang kata ni melakukan beberapa kesilapan itulah. Contoh yang pertama lah ingin saya sebut tu ini yang paling banyaknya macamnya okey tu contoh kan biji macam dapat apa kata macam ini I'm talking about kalau kata di pendapat semua anak-anak yang melakukan satu kesilapan misalnya ia adalah bawa minuman menghidangi kita ni jamuan apa. Lepas tu tiba-tiba tumpah ataupun lebih kurangnya tumpah mana tu. Jadi kita ni oleh kerana pemaaf dengan apa ni okey dah betul lah okey tu kan. Pada satu segi sebenarnya okey. Itu satu contoh. Nanti kalau akan dapat apa kesannya. Ataupun ini sudah bersekolahan anak-anak sudah balik semula bersekolah apa. Tiba-tiba dia datang dengan bangganya. Wah, apa aku sudah resultnya, bagus result punya. Wah, bagus itu selalunya okey ini maksudnya selalunya dalam kata-katanya tu wah bagus yang tu pandai yang tu kan bunyinya macam baik kan. Ni baru datang apa lihat ada result punya. Dapat semua semua wah bagus. Nah itu satu segi macam bisa, tapi pada segi lain ada hal yang ketani indah berapa indah memberikan perhatian. Coba contoh dia datang tu apa perasaan yang dibawakannya tu anak tu. Yang dibawakannya, ni Pak lihat wah excited dia kan gembira dengan itu. Tiba-tiba kata okey tu bagus jadi seolah-olah tadi itu kata ni melimit membatasi kegairahannya tu untuk happiness status dengan sana saja bang. Sebab ada kajian yang berkaitan dengan yang bagus pandai, ada kajian ini macam ni kalau antara memujian yang kata ni pujian ni prosesnya ia belajar itu tadi yang mendapatkan markah yang tinggi ataupun usahanya ni proses ataupun usahanya ni ataupun resultnya keputusan yang diambilnya ni. So ini kajian yang sangat menarik, sudah dibuktikan secara saintifik, dan ternyata kalau kadang-kadang kita ni puji pemandainya tu wah bagus pandai, artinya kita ni puji dibandingkan dengan orang yang kita ni puji usahanya effortnya tadi ni kita ni puji wah mesti itu ni syukur alhamdulillah berkat usaha kerja keras halanya kan. So secara saintifik ikut kajian ini akan menaikkan lagi semangat. Ini lebih baik. Ini yang kata ni puji usahanya, yang kata ni puji prosesnya dibandingkan kata ni membagi pujian resultnya tu saja. So ini ada kaitan dengan okey tentu sekarang pandai. Kenapa hal ini perlu kita lakukan? Sebab kata ni anda melihat tadi itu apa usahanya tu Jadi kalau dia sudah merasa pandai, dia sudah macam merasa cukup dia. Okey, dengan sana dia siap. Tapi kalau dia puji prosesnya ni, insya-Allah akan terus memperbaiki diri lagi. Kemudian kalau dia datang tadi kena, itu dia seolah-olah dia anda merasa didengari. Respon. Anda ada respon. Maksudnya perasaannya tu kata ni peduli tu. So artinya
ya, apa yang perlu kita berperasaan itu perasaan-perasaan yang dibawakan itu, bukan hanya dari segi luaran itu. Suatu yang pertama lah, secara anulah, dan kongsikan terus yang kedua. Itu tadi yang pertama ni tadi, pandai ya, contoh itu perlu kita ni elakkan lah. Sebab itu tadi. Kemudian yang kedua ni, ia tanya aku kan, kalau bahasa Brunei kan, ia kan. Atau kalau dulu zaman saya sabnya aku ya, sabnya aku bahasa Brunei-nya. Ya tanya aku kan selalunya yang cakap ni ya tadi mungkin kita ni sebelum tu sudah melarang jangan melakukan ini. Tiba-tiba dia buat tiba-tiba ada risikonya, ada akibatnya. Sudahnya aku kan. So itu ini pun perlu kita dilakukan. Sebab apa? Tapi sebelum itu kenapa kita bercakap contoh tu? Ini sebenarnya untuk diri sendiri, untuk memuaskan hati. Betapa lurusnya macam apa ni. sarkastik betul tuan. Macam sarkastik. Lurusnya aku benar. Tapi dalam masa yang sama, kata ni sudah mengetepikan perasaan orang ini tadi. Kita ni mau ya belajar daripada proses anunya tu. Kemudian dalam masa yang sama, anda tu kalau ia melakukan kesilapan, kata ni sudah seolah menutup ruang untuk perbualan macam mana boleh ya anunya tu pasal katanya sudah labeling dia punya label kan Tuhan ni pun yang anulah perlu kita elakkan lah. So secara ringkas yang kedua tadi yang tadi sabnyangku dah kan sudah kebarahkan itu. So artinya ya pada kita ni untuk memuaskan hati kita ni saja. Tapi dalam masa yang sama ya sebenarnya kita ni untuk beruang atau peluang untuk kita ni berkomunikasi dengan membina dengan orang yang menyampaikan itu tidak. Itulah dua yang awal lah saya kongsikan. Jadi maksudnya tu tuan terkadang kita ni terlepas pandang dalam berekspresi macam kadang-kadang anak-anak membawa keputusan yang mereka bangga dari sekolah, tiba-tiba akan share dengan perlindungannya. Tiba-tiba ada sering berlaku dan ini sering dilakonkan je pada drama-drama. Abah simpan tu dulu. Jadi diorang kan kecewa ya. Sebenarnya diorang harapkan lain tapi jadinya lain. Maksudnya cuma tu tuan. Betul sekali. Baba simpan tu dulu risalah tu ani. Tanpa melihat ya, tanpa melihat lebih dahulu. Tanpa melihat. Untuk itu sudah tu. Jadi itu yang indah kata nilaian di sana tu perasaan yang dibawakan oleh anak itu. Harapannya tu atau pendidikan. Jadi secara ringkas macam mana adanya tu lebih kurang macam inilah. Pak ni kau bahadang tadi dulu tu. Tapi saya macam tu jadi jawapan yang kata hanya apa faham ni mungkin ada memberikan cabaran masa sendiri macam akan datang apa boleh kita lakukan lagi tentang perkara ni tu bah. Okay, ataupun kita tanya perasaannya macam jadi Rizalnya bagus apanya. How do you feel-nya? Macam mana rasanya? Anu lagi yang kuatnya lah yang macam kesan yang macam agak serius lah kalau kata terlampau terus memuji-mujian ya. Apa pun ini looknya aku sudah menghasilkan satu karya seni yang luar biasanya looknya dikatakan wah ini anak ni kan kata terus wah hebat luar biasa jadi bila kita begitu macam tu kita selalu anak ini akan membesar menjadi orang yang kalau bahasa Inggeris itu people pleaser ia akan terbiasa untuk dipuji baru dia merasa baik itu. Tapi kalau kata dibalik sudah tanya perasaannya, wah ni bagusnya ni yang pertama keluarnya. Ni antara yang apa rasanya lah. Wah, feel anunya macam bangga apa pun bangganya. Dan kata dikonfirmkan dia bapa pun rasa bangga atas karya hasil kerjaan ini. Jadi kita ni terus memuji ada itu saja. Itu contoh maksudnya. Jadi alhamdulillah ya, Tun telah pun menerangkan dua contoh perasa dan ini sebetulnya akan memberikan kesan kepada perkembangan emosi dan juga harga diri kanak-kanak. Jadi tuan tadi Tuan mengatakan ada 7 frasa ya. Jadi apa antara akibat kalau kita menggunakan frasa ini Puan? Dan mungkin saja Tuan boleh berkongsi apa saja lagi frasa-frasa yang mungkin boleh diterangkan. Okey, benar Tanah macam tadi ada anulah yang memberikan kesan pada perkembangan emosi lah sebenarnya kanak-kanak. Yang seterusnya ni ada kaitan dengan kalau kanak-kanak menangis ataupun ia telah menunjukkan emosi lah, emo lah yang diorang ni kena. So kalau kanak-kanak ni menangis selalunya kan yang saya perhatikan adalah kadang tak menangisnya malu ni Allah orang katakan so macam dengan alasan-alasan yang sebenarnya alasan itu untuk alasan saja. So sebenarnya hendaklah peluang kata dia menyuruh menggelap-gelap teruskan menangis apa ini bukan macam itu. Tapi bila ia menangis itu artinya ada sesuatu yang perlu ia ingin sedang meluahkan anunya. Jadi yang salahnya tu, yang silapnya tu kata ni melarang ia menangis itu. Bahaya hadang lainnya.
In fact, saya sebagai saya pengamat counseling, saya pernah ada kejumpaan klien yang mengalami depression dan kemurungan yang serius sama makan ubat apa. Jadi ternyata saya lihat ia pernah oleh kerana ia anukan laki-laki yang masuk dipendam. Jadi masalah. Jadi macam baginya emosi menangis apa dia bukan untuk laki-laki lah contoh kan. Tapi dalam sesi itu saya benarkan dia bagi dia ruang untuk meluahkan, untuk menangis, Pak. Selepas dia menangis meluahkan 2-3 minggu selepas saya jumpa, dia lagi makan ubat itu. Itu saja tu. Ia menghalang, menahan dirinya untuk meluangkan air mata. Jadi selama ni dipendamnya lah. Dipendamnya saja. So artinya ada tak sebabnya Allah Ta'ala menjadikan air mata itu, ada proses terapeutik di dalamnya. Itu satu hal yang boleh memberikan kesembuhan, healing. Harus dilahirkan, dizahirkan juga. Dengan cara yang positif. Healing. Healing. Ini yang tembak berber ya. Seperti apa jadi kepe-kepe, dia pakai bijak healingnya. Healing, kursi healing. Kursi healing apa ya. So, ini sebenarnya salah satu cara healing dia tu sebenarnya Allah Ta'ala tu. Cuma tadi melihat menangis itu, padang tam beri malu ninya kan. So itu sebenarnya perlu kita diberikan perhatian. Kalau kemudian menangislah contohnya. Menangis namanya kanak-kanak kan. Tapi itu kalau kita melihat yang ketika ini kalau anak-anak lelaki, jangan nangis kau tu lelaki, jangan nangis. Bisa sebab kan. Hati yang tadi tu tu. Padahal dimalui lelaki menangis. Kejiwaan. Itu tu terima kasih. Ia tu sudah beri malu kau ni lelaki-lelaki. Kan tadi seolah-olah menghalang tangisan bukan untuk lelaki-lelaki. Ia menyekat. Sebenarnya bukan. Ia sebenarnya proses untuk kita ni memperbaiki diri itu tadi. Bahkan itu salah satu cara untuk kita ni meluahkan, mengekspresikan apa juga yang terpendam, menghilangkan bebanan kita ni itu. Curhat istilahnya tu. Curhat itu saja. Walaupun dia ada punya problem solving dalamnya, punya masalah, tapi dengan cara meluahkan itu saja sudah kurang tu bebanan itu dalam jumlah yang sangat signifikan dengan cara meluahkan saja. Jadi dah meluahkan itu tadi ataupun katarsis lagi namanya. Katarsis itu pelepasan emosi. Kalau yang menangis kayak jadi marah apa itu berarti dalam keadaan terkawal. Bila dapat meluahkan atau melampiaskan atau dengan cara yang terkawal, sebenarnya itu satu hal yang sangat positif. Sama dengan menangis tadi, katanya untuk memperakui ia being human itulah. Kalau saya tu ya kadang-kadang ia malu itu maksudnya. Selalunya kalau ada jangan tunjuk tisu cuma tu. Biar ampirkan tisu tu, biar dia mengambil sendiri, Pak. Apa bezanya tu? So kalau saya mengunjuk tisu cuma dia sedang menangis, saya bagi tisu. Saya seolah-olah melarang dia jatuh menangis, bukan tempat menangis. Tapi kalau saya ampirkan saja, ia punya pilihan. Tapi kalau untuk perempuan macam mana tu? Sama juga. So kalau dalam sesi terapi akan selalu saya biarkan, teruskan saja. Kalau lelaki yang tetap, misalnya congratulations, you are still human. Tahniah, kau masih lagi manusia biasa. Manusia biasa, anda perlu tadi menangis. Satu yang ketiga cukup dah, cukup. Dunia keempat itu ada kaitan dengan ada termenais. Sensitif ni, emo ni, ni yang keempat, emosi ni. So itu ada kaitan dengan tadi itu kita ni seolah-olah menghalang ke dia untuk memberikan kebenarannya untuknya meluahkan emosi perasaan yang terpendam itu. Sebenarnya perasaan emosi yang terpendam dibiarkan sekian lama ni lambat laun kemudian ia akan menjadi penyakit mental yang serius. Kalau terlampau dipendam benar-benar, itu tu menghasilkan kepada kemurungan, kerisauan, uri yang berlebihan. Awal-awalnya akibat perasaan-perasaan yang dipendam ini saja. Jadi kalau ada yang menunjukkan emosi itu kita layanlah dan bisa-bisa. Saya dapat lihat lain macam mana, macam banyak macam-macam yang dipendam hal mau bincang pasal perkara ni berarti maksud itu berikan galakan yang bagi ruang untuk mengungsikan perasaannya tu. Kesannya tu yang impact itu. Kalau kata ini dah beri ruang untuk yang meluahkan, melampiaskan emosinya tu, satu ya kata ini yang dah dapat meluahkan perasaan tadi. Jadi kalau dia dapat meluahkan boleh menjadi bebanan kemudian hari. Kemudian yang lepas tu ia boleh bila emosi-emosi yang dipendam ini tadi kemudian ia akan menjadikan dia menjadi akhirnya itu menjadi satu personality yang mungkin menjejaskan dia untuk bergaul sama orang ramai, hilang keyakinan dirinya, harga dirinya menurun dan sebagainya. Itu antara kesannya lah. Betul kata Tuan tadi ya. Saya ini berdasarkan daripada pengalaman saya Intan ya dan juga Tuan ya. Sewaktu saya bertugas sebagai juruhebah radio dulu kan kami membuka satu segmen ada untuk menerima callers ataupun pemanggil dari luar, mereka boleh kami benarkan untuk berkongsi perasaan diorang. Itu kadang-kadang kita ni seorang tu Tuan, tapi berhadapan dengan 1000 masalah orang. Jadi itulah kadang-kadang
lain orang lain masalah. Ya, Jadi ya. cara penyampaian diorang pun agak berbeza-beza. Kadang-kadang agresif, Yes, ada yang daring, Ya, atau yang perlu teringat. Ya. Jadi dalam perbincangan kita ni semakin nyorang semakin menarik ni perbincangan tadi ni. Jadi kalau macam kita menggunakan fasa-fasa ini secara berterusan, apakah akibat yang mungkin dialami oleh ini kanak-kanak yang tadi fokuskan kepada kanak-kanak, dapat Tuan jelaskan ini untuk perkara kelima dan keenam. Okey. Yang kelima tu tadi sudah ada tadi sudah dijelaskan. Mungkin lima kalimat tadinya ada laginya kadang-kadangnya tunggu kerang mau balik karangannya macam tu. Tadi soal macam ada unsur-unsur ancaman lah. Karangnya tunggu kerang apa baliknya macam tu kan. Jadi ya macam apa ni satu untuk unsur ancaman dah. Biasanya saya mendengar karang kau di rumah. Macam bandar. Tapi tahu siapa ada kan? Ugutan. Botangnya. Ada lagi botang tu. Botang lah. So itu kalau berlaku macam tu, ya di sana ada itulah tu strategi menakutkan contohnya strategi menakutkan ini dintai lah, atau istilahnya dintai. Ia akan memberikan impak yang negatif. Mungkin dia berkesan untuk jangka masa pendek, tapi jangka masa panjang itu ia melahirkan jiwanya tu jiwanya tu. Ia menjadikan anak yang dah berapa berani, takut, bimbang, macam kadang indah berat hilang keyakinan dirinya tu, harga dirinya tu semakin rendah. Kemudian ia macam merasa jadi ia macam terpuruk, makin terhimpit dalam segala macam masalah ni. Macam mana lagi dia? Satulah itu yang ada. Jadi macam mana anunya tu ya secara ringkas tu kalau kata ni terus saja memberikan impak dengan daun tadi tu. Pertama, kata ni indah menyelami apa perasaan yang dibawakannya, apa emosi yang dibawakannya. Kata ni membuatkan dia merasa indah difahami, indah didengari. Jadi bila indah dengari awalan ni 10 kali sekali ya kurang, mungkin 10 kali ada orang lain kita ini lagi bersama kata ni kalau mau tahunya dimarahinya sejagonya kan, atau yang menjauh mungkin jauh, dan dia secara tidak langsung kadang-kadang menyebabkan rasa ragu-ragu pada diri anak-anak itu timbul. So salah sebab daripada asal cara pembahasan kata itu, dan itulah harga diri itu boleh menurun tadi itulah. Jadi secara umumnya itu tu perlunya ringkasnya itulah perlu ditunjukkan empati yang tinggi panilah. Suatu yang kelima dan keenam tadi itulah daripada itu. Ada 4 minit lagi ya. Jadi Tuan, mungkin dari segi penggunaan bahasa, mungkin boleh kongsikan secara ringkas bahasa yang boleh membuatkan kita ni membina lah. Okey. So secara ringkas saya menyebut 7. Saya sebutkan dulu yang ke-6 dan ke-7 tadi. Yang kan waktu itu tentunya kalau ni andangnya ni anda pernah anda pernah ni. Ya kok saja ni tu pada tu sama je tu seolah saja ni. Macam nampak itu. Ya. So ni seolah macam membagi generalisasi yang terlampau berdata semua tu. Satu mungkin mungkin aku cuma di sejak kalinya tu atau dan yang ketujuhnya tu aku I'm disappointednya, aku kecewanya, anda puas hati loh ni tu. Atau rasa kecewa tu betulnya tindakan kita dituangkan tumpukan kalahnya saja, okey. Dan ia tu buatkan anak tu merasa yang menjadi gagal dia, orang gagal apa dan sebagainya lah. Dan in fact ia akan merasa jadi pemalu pada akibat daripada itulah. So secara umumnya lah yang dia sebagai rumusan lah daripada dia. Bila berlaku perkara macam ni, bila kita ni kan membetulkan kata pasal membetulkan anak-anak apa tu, fokus kita ni tu sebenarnya adalah yang tadi perhatikan tu tingkah lakunya tu. Okey, tapi dalam masa yang sama jangan tadi lupa perasaan di sebalik itu. Okey. Jadi kalau tadi kan meluruskan apapun yang kata ni luruskan tingkah lakunya, bukan orangnya, bukan ianya, okey, ia secara peribadi. Kau ni kok saja ni buat anu di rumah daripada orang lain memerlukan keluarga contohnya. Artinya ianya je tu kata ni kecam tu. Tapi yang kita ni perlu betulkan itulah tingkah lakunya saja. Bapa perhatikan mungkin akhirnya balik di rumah. Nampalah ya, itulah. So itu bawakan perundingan bah. Soalnya jangan terlampau dah. Artinya beri tumpuan pada tingkah lakunya. Tapi dalam masa yang sama berikan perhatian pada aspek emosinya tu. So emosi ni kalau memang dibiarkan ia akan memberikan macam kesan yang makin serius di kemudian hari. Tapi kalau kita diberikan pelayanan yang baik, kita ni acknowledge, kita ni perakui apapun emosi yang dibawakannya, tu rasa marahnya, sudah meluahkan dengan cara yang konstruktif, dengan cara yang membina, kesedihannya sama juga, kekecewaannya itu sudah diluahkan. So insyaAllah ia akan menjadikan pribadi yang lebih menyeluruh lah. And then of course lah kita ni perlu perhatikan dan juga interaksi dalam keluarga. And then mereka setiap kali ada perasaan-perasaan dibawakan itu, kita ni kejadikan bawakan perbincangan dengan cara yang baik dan berikan penjelasan yang sewajarnya lah. So insyaAllah dengan semua ni, dengan
kita ni dengan menunjukkan pemahaman kita ni, ada rasa empati, kita ni memperakui emosi yang dibawakannya, adakan perbincangan yang terbuka dalam keluarga tu, wujudkan rasa hormat menghormati sama kita ni tu. So insyaallah akan lebih meningkatkan kesejahteraan dalam keluarga itulah. Dan bila kita berhaya-haya pun insyaallah kita ni sama memberikan kesan-kesan yang positif mengenai orang lain secara positif daripada kata-kata ini, bahasa kata ini yang penuh dengan hikmah itu, insyaallah. Insyaallah. Alhamdulillah, masya-Allah ya. Satu penyampaian ataupun perkongsian ilmu yang berguna, Intan ya. Baik, kita ucapkan jutaan terima kasih kepada Tuan Rusli bin Bujang, merupakan kaunselor profesional. Terima kasih Tuan ya. Sekali lagi alhamdulillah dengan tajuk yang telah pun dikongsikan, barulah kita faham 7 frasa yang dimaksudkan tersebut ya. Jadi kadang-kadang apa yang tadi ungkapkan, yang kita dimaksudkan berbeza dengan penerimaan terutama sekali anak-anak kita ya. Sekali ya. Terima kasih Tuan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.